penerbangan yang kita dapat adalah penerbangan akhir turun ke Jeddah dulu dan masuk ke Mekah dulu jemaah terus bersedia untuk menunaikan haji Satu Zulhijjah tu adalah mood kita dah bermula adalah mood haji. Simpan tenaga untuk mood-mood haji. Sebab Arafah tu target kita. Sebabkan kita nak jemaah fokus Persediaan sebelum kita masuk arah Rafa lah Itulah masa yang singkat saja Hanya baki beberapa hari Dan akhir sekali nanti kita akan rindu balik Momen-momen ataupun kenangan di Aziz Ziyadah Okey, setibanya kita di Jeddah, kita terus bergerak ke Aziziyah dengan menaiki bas yang disediakan oleh pihak lah, Terus menuju ke Al-Ghalab, kita punya hotel penginapan Amani Travel. Sebaik saja jemaah tiba di tanah suci dan mereka boleh terus masuk ke bilik-bilik yang telah kita tentukan kepada mereka sebab mereka telah pun mengetahui nombor bilik masing-masing. Sebaik saja tiba di tanah suci, mereka boleh rehat dahulu dengan rehat yang secukupnya sebelum umrah yang akan kita buat pada keesokannya pada awal pagi keesokannya. Yang ni dia ada sedikit kesukaran atau cabaran yang mana jemaah haji ni dah sangat penat dah. Melapur diri di move pick, menunggu flight, naik flight 8 jam lagi sampai di sana kita kena ambil kira tahap kecergasan jemaah haji waktu tu dan kita take time sikit lah. Kita bagi jemaah rehat dulu dan kita buat umrah pada keesokan harinya dan berjaya lah Alhamdulillah tersusun dengan baik gerakan umrah tu walaupun ada sedikit cabaran yang berlaku tapi kita ya, manage to handle it lah dan sepanjang di Aziziah kita menyusun jadual jadual dengan pengisian-pengisian untuk jemaah haji antaranya adalah kuliah-kuliah daripada Ustaz Sanusi sendiri berkenaan dengan 40 hadis haji dan umrah tafsir surah al-hujurat dan ada pengisian-pengisian daripada mutawif-mutawif yang lain semua mutawif memainkan peranan yang sangat baiklah Ustaz Azizah ni untuk kita bagi persiapan yang terbaik pada jemaah terutamanya daripada sudut keilmuan dan juga spiritual lah. waktu kursus spekta tu mereka ada cadangkan supaya kita bagi satu pengisian yang menyentuh juga pada bahagian tentang Quran dan juga hadis dan saya terfikir surah Al-Hujurat itu sebagai salah satu daripada tafsir yang merangkumi adab sesama manusia lah. Surah Hujurat ni sebenarnya special sebab dia diturunkan pada penghujung era Madinah. Kemuncak kepada pembangunan sesebuah negara adalah kepada pembinaan akhlak dan adab mereka. Sebuah masyarakat yang bertamadun tu dinilai daripada akhlak mereka. Dan surah Al-Hujurat ini dia merangkumi aspek-aspek yang tu tak boleh ejek sesama kita jangan mendahului Allah dan Rasul jangan tinggikan suara pada Rasulullah berita palsu yang datang ke media sosial kena siasat, maknanya semua kisah-kisah tu sangat relevan, yang paling saya seronok sekali adalah bila jemaah faham, ada sekali tu Imam Majid, Syekh Mahir dia baca surah hujurat ni uh, jemaah tegur saya lepas tu, dia baca dalam surah isyak kan lah, tak perasan lah, dia baca lepas surah isyak, surah isyak, waktu surah isyak, waktu surah isyak tu jemaah tanya saya, eh tadi seronok ustaz, dia kata sebab Imam baca surah hujurat kita dah faham lah, dan dia orang dah tahu isi kandung tu, itu yang keseronokan bila kita baca Al-Quran, kita faham faham isi kandung dia jadi dia orang seronok bila dia belajar apa tu dengar pula imam baca lagi seronok ha, itu saya rasa satu kepuasan ha, kita tahulah mana dia orang seronok dengan pengisian tersebut Okay sahabat so, dah ready selamat bismillah bismillah, bismillah bismillah bismillah, bismillah. nasihat untuk orang nak tibi tarwiyah ni macam mana bawa barang macam mana <tuh> kalau boleh minimalkan ni jangan tengok beg petugas petugas memang bawa lebih ada beg uh, air lebih untuk jemaah ubat-ubat untuk jemaah kelengkapan untuk jemaah tapi untuk jemaah sendiri biarlah yang sikit-sikit aja sebab tu duduk umur 2-3 hari tambah orang lelaki air airan boleh basuh kalau kotor kalau boleh minimalkan semua oh, kan, kan. sebab kita akan banyak bergerak dari satu tempat ke satu tempat tak. Masa awal cabaran yang besar adalah pergerakan ke Mina lah sebenarnya Bila jemaah semuanya akan bermula untuk bergerak ke Mina Dan situasi di Mina ni adalah situasi yang jemaah mula merasai suasana yang sebenar lah Haji tu Kita masuk tarwiyah pada 7 Zulhijjah Keberadaan di Mina tu dah satu aura yang lain lah Kita akan duduk bersesak-sesak di dalam kemah Mina Bersiap sedia dengan jiwa dan raga untuk menuju ke hari Arafah pada 9 Zulhijjah Dan di situ sebenarnya permulaan dia akan merasai detik awal kesusahan tu lah ke, kepayahan tu kepayahan tu kerana dah mula tidur rapat-rapat dah mula-mula rasa kat situ ok sekarang ni kita berada di Mina pada hari Tarwiyah pada 8 Zulhijjah jadi saya nak kongsikan kepada anda semua suasana dan pemandangan di sini ada kopi 3 in 1 kafe. kemudian ada teh di sini ni uh, diletakkan air mineral di sini kemudian di sini ada air panas lagi ada tempat kopi mesin ni tapi masih lagi belum diaktifkan. Okey, ini tandas. Tandas uh, lelaki dan tandas perempuan. Okay, jadi, di sini kena queue, kena beratur. Nah, di situ dia punya cabaran je lah. Dan di sini adalah dia punya dapur. Jadi, makanan-makanan bila sampai dia akan loading ke sini. Kemudian dia akan dihantar ke kemah-kemah jemaah mengikut kepada travel agency ketika tarwiyah selain daripada mempersiapkan air yang kita kata tarwiyah itu tadi untuk persiapan menuju ke Arafah dia juga sebenarnya persiapan ulang kaji kita akan ada reminder ataupun ada peringatan semula tentang hukum akam tapi yang paling penting juga persediaan jiwa pada malam tu selain daripada saya sendiri bagi pengisian saya ingat saya ada jemaah yang kata dia tersentuh betul yang isu Ustaz Masri naikkan itu tentang isu memaafkan sebenarnya isu memaafkan ialah melepaskan jiwa kita daripada menggenggam dendam dengan orang lain itu salah satu daripada persiapan jiwa juga maknanya kita masih lagi berdendam dengan orang kita mohon keampunan daripada Allah Ta'ala Allah Ta'ala tak ada berdendam dengan makhluk dia kenapa kita tak belajar untuk melepaskan lah Okey assalamualaikum salam pagi Arafah sekarang ni 9 Zulhijjah masih lagi berada di khemah Mina kita buat hari tarwiyah kita dah 2 malam di sini sekarang ni kami sedang menunggu giliran untuk menaiki bas menuju ke Arafah para jemaah sudah pun bersiap sedia untuk ke Arafah seawal selepas subuh lagi jemaah-jemaah semua dalam standby bila-bila masa akan dipanggil untuk keluar meninggalkan Mina menuju ke Arafah Allahumma <tuh> labbaik لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك kita dah bagi tahu dah bahawa Arafah nanti jangan terlalu awal sangat nanti dia penat awal maknanya konsep ibadah dia tu yang bermulanya selepas tergelincir tu baru dia fokus walaupun dah sampai Arafah awal kita suruh rehat dulu supaya jemaah ada masa yang mencukupi atau tenaga yang mencukupi untuk berdoa selepas daripada Zuhur tu nantilah baik alhamdulillah sekarang ini jam menunjukkan pukul 9.48 minit pagi jadi sekarang ni kita berada di Arafah kita akan berukuf di sini sementara menunggu untuk masuknya waktu Zuhur tergelincirnya matahari kita ambil masuk untuk berehat dan sekarang ni kita berehatnya di bahagian luar kemah kerana penempatan di dalam semuanya sudah pun penuh dipenuhi oleh jemaah-jemaah amani saya tengok sebenarnya jemaah dah bersedia penyampaian tu akhirnya berjaya lah maknanya dia orang dah tahu dah awal-awal tu bukan tak boleh baca Quran berdoa dia orang buat tapi secara relax dulu kemuncaknya lepas zuhur tu ataupun ha, lepas daripada kita petubah solat apa semua tu dia orang dah mula cari tempat doa masing-masing seperti mana kita maklum bila sampai di Arafah di Mina penempatan Sangat-sangat terhad Dua tilam Tiga orang Sepatutnya Jadi ikuti perjalanan kami Supaya anda Di masa akan datang Yang anda merancang Untuk pergi haji Anda mendapatkan gambaran Yang jelas tentang Perjalanan ibadah haji kita berhimpun di tanah suci ini sebagai satu simbol pengabdian, pengorbanan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ia sebuah peringatan terhadap makna sebenar kepatuhan, kesabaran, keikhlasan dalam ibadah. Justru khutbah ini membawa kita menyelami kembali makna dan pengajaran di sebalik ibadah haji yang merupakan rukun Islam yang kelima yang kita laksanakan pada hari ini. Momen Arafah tu, masya-Allah luar biasa jugalah. Ha? Lepas bagi khutbah tu dan dengan lepas solat penyampaian tu, kalau kita kembali kepada momen Rasulullah sampaikan khutbah pada hari Arafah tu, dia dah Hajatul luadak dia tu tadi, haji perpisahan jadi Rasulullah punya khutbah penyampaian tu memang penyampaian yang betul-betul menyentuh dan mengingatkan lah, cuma yang sangat uh, menyentuh waktu tu, waktu doa lah saya rasa doa Ustaz Abdul ketika tu memang sangat menyentuh lah, saya rasa meruntunlah jiwa ketika mana khutbah Arafah dan juga doa yang dibacakan oleh Ustaz Abdul tu tangan saya menggigil, eh, nak ambil gambar pun agak mencabar juga, kita ataupun agak sayu juga berada di Arafah sebab itulah kemuncak dia itulah kemuncak haji ni kita tengok dengan mutawif semua menangis waktu tu eh. sehingga jemaah pun minta rakaman dan juga minta teks doa tu dia menjadi satu titik tolak habis sahaja dia orang berdoa tu kan lepas tu yang kita galakkan lepas tu pergi berdoa masing-masing ada doa bawah pokok ada doa bawah kemah ni semua itu lebih lebih menjentik dia dah berada dalam mood yang betul lah dah bagi khutbah peringatan kemudian dah berdoa menangis-nangis masing-masing menyendiri masing-masing lah. buat haluan masing-masing macam dekat mahsyar nanti

kebanyakannya telah pun keluar daripada khemah mereka mengambil fadilat sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa di luar dan ramai jemaah-jemaah amal travel berdoa di luar mentara mencari doa mustajab insyaallah tuan-tuan ini adalah hari yang terbaik iaitu hari Arafah mana hari Allah taala kabulkan segala permintaan umat Islam insyaallah di jom kita sama-sama berdoa pada hari Arafah insyaallah